Dua polis pengiring Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang terbabit dalam kemalangan di Pontian Johor pagi tadi disahkan cedera ringan. Ketua Polis Daerah Superintenden Muhammad Syofi Taib berkata, insiden berlaku kerana pengiring di belakang terlanggar pengiring di hadapan di satu persimpangan. Kejadian berlaku di persimpangan lampu isyarat di Pekan Benut. Ketika rombongan Perdana Menteri dalam perjalanan ke program pelancaran College Community Satellite di Kompleks Muafakat Sungai Pinggan kira-kira jam 10 pagi tadi. Difahamkan insiden berlaku ketika seorang daripada pengiring berhenti untuk memastikan aliran trafik konvoi Perdana Menteri lancar. Namun sebuah lagi motosikal polis pengiring dari arah belakang tidak sempat mengelak rakan setugasnya lalu terlanggar kotak belakang motosikalnya. Ia menyebabkan polis pengiring di belakang terjatuh dan mengalami luka kecil di badan. Polis pengiring terbabit mendapatkan rawatan di klinik kesihatan Benut.